Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar muslimah semuanya? Sihat hari ini? Saya harap semua dalam keadaan yang sihat sejahtera. InsyaAllah hari ini kita akan menyambung pengajian kita, dan kali ini saya kira ia berada pada sesi yang kedua untuk kitab Penawar Hati kita. Okay. Dan kita dapati dalam pengajian kita pada kitab yang pada perbincangan kita yang lalu. Sekejap Saya tengah online. Okey. Sebab dia mengganggu betul. Begini ya muslimah, dalam perbincangan kita yang lalu, kita ada bincangkan tentang doa. Dan hari ini kita akan sambung pengajian kita berkenaan dengan doa. Dan kita sudah berada pada muka surat 21. Okey, dalam kitab Ad-Dawa. Muka surat 21 dalam kitab Ad-Dawa. Kalau sesiapa yang muka suratnya tidak sama dengan muka surat saya, cari subtopik yang bertajuk tergesa-gesa dalam mengharap terkabulnya doa. Okey, boleh? Tergesa-gesa dalam mengharap terkabulnya doa. Baik, saya baca ya sedikit daripada perenggan kita dalam subtopik ini. Salah satu kesalahan yang dapat menghalangi terkabulnya doa adalah ketergesa-gesaan seorang hamba. Maksud tergesa-gesa ni kita boleh panggil macam ni, muslimah. Kita nak cepat sangat terkabulnya doa itu. Okey? Nak cepat sangat terkabulnya doa tersebut. Jadi ada rasa yang tak sabarlah di sini kita panggil. Tak sabar sangat-sangat supaya doa itu dapat dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi dia menganggap doanya lambat dikabulkan. Seorang yang berdoa ini, dia rasa doanya lambat dikabulkan. Lantas, dia rasa jenuh dan letih. Maksud jenuh ni penat, bosan. Mungkin doa lama sangat. 5 tahun? 5 tahun lama 2 tahun ke? Seminggu lah, bolehlah letak seminggu senang. Ada orang memang dia doa seminggu ke kan, dia tak sabar dah. Okay, so dia doa mungkin seminggu, ada orang doa setahun, ada orang dia doa 2 tahun, 10 tahun, 20 tahun dan sebagainya. Dan dia tak sabar. Ingin sangat supaya Allah Subhanahu Wa Taala mengkabulkan doanya. Jadi di sini ya muslimah, kita lihat bila dia mula rasa jenuh, letih, bosan dengan doa yang dia panjatkan kepada Allah, sehingga akhirnya dia menjadi orang yang meninggalkan doanya. Jadi dah penat sangat tadi kan berdoa, dia pun tinggalkan doanya. Maka di sini dijelaskan kepada kita
Ini ibarat orang yang menabur benih atau menanam tanaman, kemudian dia menjaga dan menyiraminya. Namun kerana merasa terlalu lama menunggu hasilnya, orang itu pun membiarkan dan mengabaikan tanaman tersebut. Diberikan dengan satu analogi di sini untuk kita. Diberikan dengan satu contoh kepada kita di sini. Orang ibarat orang yang nak bercocok tanam. Dia dah tabur benihnya di atas tanah tadi kan untuk bercocok tanam. Tapi kemudian dia sekarang dia siram, dia jaga benih tu tadi. Biasalah tanam-tanaman ini dia selalunya mengambil masa untuk dia tumbuh. Tapi orang ini dia tak sabar. Dia siram, dia jaga, dia tengok kenapa tak tumbuh-tumbuh macam tu. Alah malas lah. Terus dia tak siram lagi. Dia dah berhenti siram. Okey, biji benih yang telah dia letakkan di atas tanah tu tadi. Dia dah berhenti siram, dia dah berhenti nak jaga, dia dah berhenti dah. Sebab apa? Dia dah berputus asa. Kerana bagi dia tak mendatangkan apa-apa hasil. Cuba kalau dia terus jaga. Mungkin, kita kata, mungkin. Okey, mungkin dapat hasilnya walaupun lama. So, itu ibarat yang diberikan oleh Imam Ibn Al-Qayyim Al-Jauziyah dalam kitabnya ini. Maka, sama juga keadaannya dengan orang yang berdoa. Bila kita mengangkat tangan kita, muslimah, berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kita tidak boleh mendapatkan hasil yang cepat. Walaupun kita tidak menafikan, ada kalanya kita berdoa, tiba-tiba, ting, makbul doa itu. Walaupun kita tidak menafikannya, saya pun tidak menafikan, ada juga kes-kes yang sedemikian. Tetapi, ada banyak doa, kebanyakannya selalunya dia menuntut kepada kesabaran kita untuk mendapatkan doa yang mustajab itu tadi. Maka sebab itu, dalam kitab kita ini, didatangkan kepada kita dengan sebuah hadis sebagai satu bentuk peringatan kepada kita. Apa hadisnya? Dalam Sahih Al-Bukhari. Didatangkan kepada kita dalam sebuah riwayat daripada Sahih Al-Bukhari. Terdapat sebuah riwayat dari Abu Hurairah radhiyallahu an, bahawasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Apa kata Nabi dalam hadis ini? Yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal. Yaqulu da'autu falam yustajab li. Doa masing-masing kalian akan dikabulkan selama ia tidak tergesa-gesa. Iaitu dengan berkata, saya sudah berdoa tetapi belum juga dikabulkan. So kita ni, bila kita berdoa, doa terus. Jangan kata, kau dah doa belum? Dah, aku dah doa dah. Tapi tak kabul-kabul pun, tak nampak benda pun. Malah dah aku nak doa lagi. Jangan cakap begitu. Sebab potensi untuk dikabulkan doanya sebenarnya besar. Cuma Allah nak lihat sejauh mana kesabaran kita ketika kita menadahkan tangan kita di hadapan Allah itu tadi. Bagaimana kesabaran kita? Ataupun dengan kata lain, bagaimana husnuzan kita? Sangka baik kita ketika kita di hadapan Allah. Sebab itu, kalau kita rujuk dalam hadis yang lain. Di sini kalau tadi hadisnya riwayat Imam Al-Bukhari. Tapi kemudian yang kedua didatangkan kepada kita dengan hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, masih lagi riwayat ini daripada Abu Hurairah radhiyallahu an. Apa kata Nabi SAW dalam hadis ini? Nabi SAW mengatakan bahawa la yazalu yustajabu lil 'abdi ma lam yad'u bi ithmin aw qati'ati rahimin ma lam yasta'jil. Saya rasa saya dah baca hadis ini pada minggu lepas. Ketika saya menjawab soalan daripada seorang muslimah, kan? Saya ada nyatakan tentang hadis ini. Yang mana Nabi kata, selama mana seorang hamba dia berdoa. Okey, kita sebagai seorang hamba kita berdoa kepada Allah.
doa itu akan sentiasa terkabul. Boleh saya kata, saya gunakan perkataan yang lebih mudah di sini, iaitu ialah doa yang kita panjatkan kepada Allah sentiasa ada potensinya untuk dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Selama mana? Okay. Selama mana dia tidak berdoa untuk kemaksiatan. Dia tak doa untuk hal-hal yang maksiat. Maksudnya doa supaya nak tikam nombor, kata macam tu kan. Doa, ya Allah ya Tuhanku, mudah-mudahan saya tikam nombor ni kenalah. Itu maksiat, tak boleh. Ada ke orang doa gitu? Mungkin ada lah. Mungkin ada. Itu contoh saja saya berikan ya. Contoh saja. Kita doa untuk hal-hal kemaksiatan. Ya Allah ya Tuhanku, mudah-mudahan orang tu kena langgarlah mati dia. Tak boleh. Ini adalah perkara maksiat, perkara dosa. Kita doakan perkara-perkara yang tidak baik untuk orang lain. Baik, itu pertama yang Nabi kata apa? Selama mana doa itu bukan sesuatu yang berkaitan dengan kemaksiatan. Okey. So, kedua, Nabi sebutkan atau untuk memutuskan silaturahim. Okey, selama mana doa itu bukan untuk memutuskan silaturahim dan juga tidak dalam keadaan yang apa tadi sebut? Yasta'jil, iaitu tergesa-gesa. Jadi kita ada 3 keadaan yang Nabi sebutkan tadi. Pertama, orang yang berdoa, okay, saya ulang kembali ya, hadisnya Muslimah. Nabi sebutkan dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim itu tadi, doa seseorang potensinya untuk dikabulkan oleh Allah itu besar. Selama mana, pertama, dia tidak berdoa untuk kemaksiatan. Okay. Kedua, dia tidak berdoa untuk memutuskan silaturahim. Ketiga, tidak ada ketergesa-gesaan di dalam doanya itu tadi. Nak cepat je. Jadi, dalam hadis ini, ada di kalangan sahabat yang bertanya dengan Nabi SAW. Okey. Di kalangan sahabat, maka para sahabat mereka bertanya kepada Nabi. Qila, ya Rasulullah. Mereka kata kepada Nabi, wahai Rasulullah, wa mal isti'jal? Apakah yang dimaksudkan dengan isti'jal? Bagaimana bentuk tergesa-gesaan yang dimaksudkan oleh anda ni dalam hadis ini? Jadi Nabi pun kata kepada mereka, qala yaqul qad da'awtu wa qad da'awtu falam ara yastajibu li fayastahsiru 'inda dhalika wa yad'u ad-du'a. Maksudnya, Nabi pun menjawab, bila ada di kalangan sahabat tanya kepada Nabi apa yang dimaksudkan dengan isti'jal di dalam ungkapan kata Nabi itu tadi. Jadi Nabi SAW kata apa Muslimah? Dalam hadis ini Nabi kata, hamba tadi dia berkata, aku dah doa dah. Aku telah berdoa, sungguh aku telah berdoa. Tapi Allah belum juga mengabulkan doa aku. Dan dia rasa jenuh, dia rasa letih, maknanya dia dah putus asa dah dengan doa dia tu. Lalu akhirnya dia meninggalkan doa tersebut. Maka sebab itu, pada minggu lepas juga saya pesan kepada semua muslimah. Selama mana doa kita adalah doa yang baik. Doa kita adalah doa yang tidak mengandungi sesuatu yang berkaitan dengan kemaksiatan. Ataupun untuk memutuskan silaturahim. Sabar banyak-banyak. Okey? Sabar banyak-banyak. Teruskan berdoa. Angkat tangan kita kepada Allah ni. Jangan berhenti. Tak kiralah berapa lama. Tak kira berapa lama. Teruskan berdoa kepada Allah. Allah Subhanahu Wa Taala itu Maha mendengar. Allah Subhanahu Wa Taala tahu apa yang kita hendak. Cuma kita juga tahu Allah Maha tahu apa yang terbaik untuk kita. Kan? Allah Maha tahu apa yang terbaik untuk kita. Sebab itu kadang-kala ada doa kita yang lambat dikabulkan. Kadang-kala saya kata. Kadang-kala ada doa kita yang lambat dikabulkan. Kerana Allah itu Maha mengetahui bila masa yang tepat, bila waktu yang tepat dan bila keadaan yang terbaik untuk kita dapatkan apa yang kita inginkan itu. Mungkin sekarang muslimah, kita tak dapat apa yang kita hendak.
Kerana mungkin Allah tahu dia tak baik untuk kita pada waktu sekarang ini. Kan? Dia tak baik untuk kita. Mungkin kita masih lagi belum bersedia, mungkin kita masih lagi belum ada kekuatan untuk berhadapan dengan apa yang kita minta. Mungkin kita belum ada ilmu yang banyak terhadap apa yang kita minta. So di sini Allah itu tahu bila masa yang tepat, bila keadaan-keadaan yang terbaik untuk kita dapatkan apa yang kita hendak. Dan itu kemungkinan besarnya mengapa Allah Subhanahu Wa Taala melambatkan untuk mengabulkan doa kita. Sebab itu jangan putus asa muslimah. Teruskan berdoa. Okey, teruskan berdoa kepada Allah. Baik, di dalam Musnad Imam Ahmad ibn Hanbal, maknanya berkenaan dengan isti'jal ini, iaitu berkenaan dengan ketergesa-gesaan di dalam berdoa itu tadi. Ada banyak hadis yang direkodkan dalam kitab-kitab hadis untuk menunjukkan betapa antara adab kita ketika kita mengangkat tangan kita berdoa kepada Allah ini ialah jangan cepat sangat nak minta Allah kabulkan doa itu. Sabar. Sebab itu dalam, jangan sampai Sarawak pula ya. Sabar, sabar. Sabar banyak-banyak. Maka sebab itu dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Musnad, dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad ibn Hanbal dalam kitab Musnadnya, ada sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Anas radhiyallahu an, yang mana dia berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, la yazalu al-'abdu bi khairin ma lam yasta'jil. Qalu ya Rasulullah, kaifa yasta'jil? Qala yaqulu qad da'awtu Rabbi falam yastajib li. Seorang hamba akan senantiasa berada dalam kebaikan selama mana dia tidak tergesa-gesa. Dan para sahabat bertanya kepada Nabi, wahai Rasulullah, bagaimanakah bentuk ketergesa-gesaan itu? Dan Nabi jawab, hamba tersebut mengatakan, aku dah doa dah kepada Allah, tapi dia belum mengabulkan permohonan aku. So, ini adab kita. Ketika kita mengangkat tangan kita doa kepada Allah. Jangan kita kata dah doa dah Ustazah, dah berbuih dah mulut saya doa depan Allah ni. Tak tahulah kenapa Allah tak kabulkan doa saya. Hina sangat ke saya? Tak payah. Tak payah kita cakap dengan perkataan-perkataan ataupun dialog-dialog yang sedemikian. Adab kita dengan Allah itu kena jaga. Kita muslimah, saya kata ginilah. Kita kalau nak minta sesuatu dengan seseorang, kita pandai kan jaga adab kita? Betul tak? Kita jaga adab kita kan? Kita sebelum nak jumpa seseorang, ataupun saya nak kata satu benda yang paling mudah. Sebelum dalam pemikiran kita ni nak jumpa Ustazah Sakinah, nak jemput dia bagi ceramah, saya tahu ramai orang dia akan susun perkataan yang terbaik untuk dia sampaikan kepada saya. Sebab dia tahu kita nak minta Ustazah Sakinah ni bagi ceramah. Kita ni tak boleh guna perkataan, Ustazah free tak? Agak-agak kalau orang tu tiba-tiba mesej saya, Ustazah, free tak you waktu ni? Agak-agak saya nak terima. Assalamualaikum, saya kata dengan dia. Sebab saya ni antara orang yang amat mementingkan adab. Tak kira dalam apa jua perkara. Okey, adab tu penting. Terutamanya bila kita nak minta sesuatu dengan seseorang. Ini bukan sebab kita ni kata, alah Ustazah ni jual mahal, alah Ustazah ni mengada lah, dia tu bajet lah, popular sangat. Bukan gitu muslimah, bukan gitu sebabnya. Tapi kita nak adab. Adab bagaimana orang itu dia berkomunikasi. Bagaimana kita minta sesuatu dengan seseorang. Macam kita nak minta dengan mak kita ataupun abah kita, kan? Adik-beradik kita nak minta sesuatu. Tak kita minta mak kita duit. Mak, duit mak. Minta gitu. Kalau saya kata kalau saya buat gitu dengan mak saya, agak-agak mak saya ni bagi ke duit, maka saya kata dah kirim salam. Assalamualaikum. Macam tu kan? Maknanya adab kita kena jaga. Ketika kita nak minta sesuatu daripada seseorang, ayat yang kita gunakan, kan, ayat yang kita susun tu tadi, macam mana kita nak cakap, macam mana kita nak sampaikan, kita nak cakap apa dengan dia, itu semua kita dah plan. Maknanya kita, aku nak cakap ni dengan Ustazah ni, macam mana nak cakap dengan dia? Macam mana nak message dia, nak cakap apa? Kalau cakap gini okey tak? Mungkin ada orang dia type banyak kali, dia type tu perkataan tu, dia baca banyak kali. Ni boleh send ke tak? Boleh send ke tak? Mungkin ada orang begitu.
Sebab apa bimbang? Takut tersilap perkataan ataupun takut ada ayat-ayat yang tak kena ketika kita nak minta tolong tu tadi. Okey, nak minta tolong ataupun nak jemput seseorang pergi ceramah. Tak kira lah, bagi saya bukan saya saja. Ramai dengan asatizah yang lain juga begitu. Kan? Kita nak minta sesuatu, mesti ada adab dia. Kita jaga betul-betul adab itu supaya dia jadi sesuatu pembukaan, permulaan yang cantik. Walaupun mungkin kita ni tolak apa yang diminta. Tapi at least kita kata adab itu tercermin ketika kita meminta. Saya nak kata begini, Muslimah. Kalau kita sesama manusia, kita amat menjaga adab itu tadi. Nak minta sesuatu, jaga tutur kata, jaga adab, jaga reaksi, jaga kita punya mimik wajah, apa kan, body language kita jaga betul-betul. Supaya orang yang kita nak hadap tu, ataupun orang yang kita nak berdepan tu tadi, bila dia lihat kita, potensi untuk dia terima apa yang kita sampaikan itu tadi besar. Jika dengan manusia kita betul-betul jaga adab kita tadi. Jangan force, jangan kita ni betul-betul kan, jangan kalau orang tu senyap, kita tekan lagi. Soza, kenapa tak jawab? Soza, kenapa gini? Soza ni, hina ke soalan saya ni? Jangan cakap gitu. Saya terus terang ya, Muslimah. Betul, ramai orang tanya soalan dengan kita. Saya tak nafikan. Dalam kita punya Instagram, Facebook kan, mereka PM kita, DM kita. Kalau dalam istilah sekarang orang kata PM tepi lah, kan gitu. Betul lah, kadang-kadang kita busy. Saya tak nafikan saya busy, saya tak sempat, ataupun saya rasa soalan tu saya tak mampu jawab, kan saya letak tepi dulu, tapi akhirnya kita terlupa dan sebagainya, kita ada banyak soalan tu dah turun bawah. So jangan kita, ini saya nak cerita tentang adab ya. Jangan kita tembak lagi soalan, tembak lagi berkali-kali nak supaya kita jawab. Kalau saya rasa macam dah, saya tak boleh lah. Begitu. Itu manusia. Ini kita manusia. Tapi sebenarnya beza. Makhluk dengan Tuhan beza keadaannya. Okey? Bezanya di mana, Muslimah? Saya nak kata gini. Pertama, adab memanglah. Okey? Bila kita minta dengan Allah, kita jaga adab kita. Kita minta dengan Allah itu tadi, kita jaga ayat yang doa-doa yang nak kita ucapkan. Betul-betul jaga. Dengan keadaan yang tawaduknya, rendah dirinya. Kan? Antara perkara yang membezakan makhluk dengan Tuhan, iaitu dengan Allah Subhanahu Wa Taala, makhluk ini dia tak suka bila orang tanya banyak kali. Minta maaf ya, makhluk ni tak suka. Tapi Allah beza. Allah tak kisah. Kita nak minta banyak kali, minta lah. Kan? Itu juga dah saya sebutkan pada minggu lepas. Kita hamba ni, kita nak minta banyak kali, minta lah. Nak minta apa, minta lah. Tadi subuh, kita dah doa kepada Allah, mungkin kita doa benda lain. Tiba-tiba zuhur tadi, kita solat, kita teringat benda lain. Kita minta lagi dengan Allah, benda yang lain. Benda yang pertama tadi waktu subuh belum settle lagi, Muslimah. Maknanya belum terjawab lagi. Tapi masa zuhur tadi kita doa benda yang lain. Kalau sesama manusia, mungkin kita kata, tadi baru minta, takkan nak minta lagi kita dah segan. Namun dengan Allah, tidak. Dengan Allah, tidak. Tapi saya kata, jangan kita ucapkan perkataan-perkataan yang boleh merendahkan kualiti doa kita. Antaranya sebagaimana yang Nabi SAW sebutkan di dalam hadis ketiga-tiga hadis yang dah kita bincangkan tadi. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari, dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad. Ketiga-tiga hadis itu tadi menekankan betapa pentingnya kita sebagai seorang hamba setelah kita berdoa kepada Allah, sabar dengan doa itu. Jangan kita kata, dah doa dah Ustazah, daripada tahun lepas dah, 3 tahun lepas dah saya doa. Tak ada benda pun jadi. Malah dah saya nak doa lagi, wangkaran je. Ini adab Muslimah. Adab kena jaga. Macam saya kata, kalau kita sesama manusia ni, kita jaga adab. Janganlah kita ucap benda-benda kan. Perkataan-perkataan yang boleh buat dia tawar hati dah.
Bila dia tengok kita dah malas dan layan kita, jangan macam tu. Kalau dengan Allah lebih-lebih lagi. Kan? Dengan Allah lebih-lebih lagi. Jaga tutur kata kita. Jangan ucapkan perkataan-perkataan yang boleh menurunkan kualiti doa kita. Yang itulah yang menyebabkan kita meninggalkan doa kita. Sebab itu, macam mana Allah nak kabulkan doa kita? Kalau tadi subuh baru doa, tiba-tiba waktu masuk waktu asar, tak kabul pun doa aku. Betul tak? Tadi doa waktu subuh, tiba-tiba tunggu sampai nanti isyak. Tunggu lama bila nak doa kabul. Dia tak jadi begitu. Dia tak jadi begitu. Sebab ada kalanya saya katakan, ada kalanya doa-doa kita lambat dijawab oleh Allah. Kerana kualiti doa itu tadi. Begini muslimah. Mungkin waktu subuh tadi kita doa kepada Allah, kita doa gitu-gitu je. Walaupun memang betul kita hendak. Kan? Kita betul-betul kita hendak tadi. Tapi doa je biasa-biasa je. Zuhur tadi kita doa pada Allah. Doanya luar biasa sikit. Okay? Maknanya kita punya kesungguhan tadi tu betul-betul. Kan? Masuk waktu asar, kita doa lagi. Dia up lagi kesungguhannya. Masuk lagi. Dia sebenarnya, macam saya kata tadi, Allah nak lihat betapa seorang hamba ini betul-betul dia bersungguh-sungguh dengan doa dia. Dia yakin tak Allah akan kabulkan doa dia? Dia yakin ke tidak dengan Allah? Jadi sebab itu, kena jaga penuturan kita, adab kita ketika kita berdoa di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan antara perkara yang perlu kita perhatikan juga ialah, cuba kita cari waktu-waktu yang dijanjikan bila seseorang itu berdoa, pasti doanya dikabulkan oleh Allah. Cari waktu-waktu yang tepat untuk kita berdoa. Walaupun saya kata tak salah untuk kita berdoa di luar waktu-waktu yang dikabulkan oleh Allah. Tak salah. Tapi setelah itu, mungkin tadi masa kita doa tu kan pada awalnya yang kita terdesak sangat kita doa tadi kan kepada Allah tu, waktunya bukan pada waktu yang dikabulkan doa. Kemudian pada kedua kali, ketiga kali, keempat kali, kelima kali dan seterusnya, carilah waktu yang mustajab doanya. Dan dalam kitab kita disenaraikan beberapa waktu yang mustajab doa. Iaitu kalau kita lihat kepada subtopik kita yang seterusnya, iaitu pada D tu di situ kan, waktu-waktu terkabulnya doa. Bila waktunya? Pertama disebutkan di situ, kan? Sepertiga malam terakhir. Bila tu muslimah sepertiga malam terakhir? Waktu bila tu? Sekejaplah, minum air dulu. Okey, bila? Bila waktu sepertiga malam terakhir ni? Bila waktu sepertiga malam terakhir? Waktunya boleh kita letak pada waktu sekejap suara saya tak jelas ya? Sekarang jelas? Penat dah saya cakap ni. Tak jelas pula suara. 4 pagi. Tak, saya tanya suara saya okey tak sekarang? Okey, admin, suara saya okey? No, it's not possible. Masih pelan lagi ke suara saya? Baru jelas? Oh, daripada tadi tak jelas ya suara saya? Sedihnya. Agak perlahan. Agak perlahan.
Oh, it's okay, cuma pelan than usual. Okay, okay. Tapi sekarang dah okay. Sebelum saya sambung, tak nak pula nanti saya syarah panjang-panjang lepas tu tak kuat pula suara. Okay, Ustazah. Okay, Alhamdulillah. Tak apalah. Kalau tadi tak dengar sangat tu, cuba tinggikan sikit volume ni nanti. Oh, tadi pun jelas. Alhamdulillah. Saya rasa macam ini. Soft Saya rasa kadang-kadang phone kita memainkan peranan juga. Ni masuk phone sikit. Sebab ya, Muslimah, saya kalau guna iPhone, saya punya sound bagus. Tapi kalau saya guna Oppo, sound saya tak berapa bagus. Padahal dia sama je. Dia lagi kuat lagi kalau guna iPhone lah. Kalau kita play dekat Oppo, dia tak kuat lah. Mungkin phone masing-masing jugalah. Saya rasa gitu juga. Okey, tak apa, kita sambung. Tentang waktu-waktu terkabulnya doa. Saya dah letak kuat, saya dah letak dekat atas ni, saya punya mic ni. Mungkin sebab tadi terbawa sikit lah. Okey, baik. Kita lihat begini, Muslimah. Bila ada, okay. So far okay, Alhamdulillah. Bila ada waktu-waktu yang disebutkan sebagai waktu-waktu yang terkabulnya doa, bagi saya penting untuk kita merebut peluang itu tadi. Untuk kita dapat satu masa ataupun untuk kita kejar, untuk kita kejar satu masa yang mana bila kita berdoa, kita tahu ini adalah waktu yang memang dijanjikan dengan terkabulnya doa. Okay? So di sini, dalam kitab kita, pada yang waktu-waktu terkabulnya doa, diberikan kepada kita dengan beberapa waktu. Okay, walaupun di sana ada beberapa waktu yang lain sebenarnya. Okay? Ada beberapa waktu yang lain sebenarnya yang disebutkan oleh Nabi SAW tentang waktu-waktu yang terkabulnya doa. Dan kalau kita lihat di sini, pada yang pertama itu sepertiga malam terakhir. Sepertiga malam yang terakhir pada waktu pada jam 2:03 lah, 2:03 pagi. Sebab apa? Di sini ada hadisnya daripada Nabi SAW. Okey, ada hadis daripada Nabi SAW yang mana disebutkan dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dan juga Imam Muslim. Kalau dalam kitabnya tidak disebutkan hadisnya ya Muslimah. Okey, so saya harap dapat dicatat hadis yang saya baca ini. Kerana kalau dalam kitab hanya disenaraikan sahaja waktu-waktu. Tapi dalam perbincangan ini saya datangkan, saya bawakan di mana letaknya dalil yang menyatakan tentang waktu-waktu ini adalah waktu yang dikabulkan doanya ketika kita mengangkat tangan kita berdoa kepada Allah. Jadi untuk poin kita yang pertama yang disebutkan sepertiga malam terakhir itu tadi. Dalilnya, hadisnya terletak pada dalam kitab Sahih Al-Bukhari dan juga Sahih Muslim. Di mana Nabi SAW bersabda, "Yanzilu Rabbuna tabaraka wa ta'ala kulla laylatin ila as-sama'id dunya, hina yabqa thuluthul laylil akhiru fayaqulu man yad'uni fastajiba lahu wa man yas'aluni fa'u'tiyahu wa man yastaghfiruni faghfir lahu fa'aghfir lahu wa man yastaghfiruni fa'aghfir lahu." Maksudnya Allah Subhanahu wa taala akan turun setiap malam ila sama'id dunya. Allah Subhanahu wa taala setiap malam, maknanya setiap harilah. Setiap malam, setiap hari, Allah akan turun ke langit dunia pada sepertiga malam terakhir. Boleh kita kata antara jam 2, 3, sebelum masuk waktu subuh pun boleh jugalah. Kan? 3 paling cantik bagi saya. 2:30 to 3 tu paling cantik. Ataupun 3:30 lah. Waktu macam tu. Di mana ketika Allah Subhanahu wa taala pada masa itu Allah lihat mana hamba-Nya yang meninggalkan tidurnya. Untuk apa?
untuk beribadah kepada Allah. Dan dalam ibadah kita, kebiasaannya kita mengangkat tangan kita doa kepada Allah. Betul kan? Jadi, dalam hadis ini, Nabi kata apa? Ketika itu, ketika Allah turun di langit dunia pada setiap malam, pada sepertiga malam terakhir itu, fayaqul, Allah kata, siapa yang berdoa kepada aku, akan aku kabulkan doanya. Siapa yang meminta kepada aku, akan aku berikan kepadanya. Dan siapa yang memohon ampun kepada aku, akan aku ampuni dia. Jelas ya? Dalilnya tadi. Nabi kata dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dan juga Imam Muslim, setiap malam pada sepertiga malam terakhir, Allah akan turun di langit dunia. Kemudian Allah akan berkata, siapa di kalangan hamba aku yang dia berdoa kepada aku, akan aku kabulkan doanya. Siapa di kalangan hamba-Ku yang meminta kepada aku, akan aku berikan kepada dia. Siapa di kalangan hamba-Ku yang memohon ampun kepadaku, akan aku ampuni dia. Tiga perkara yang kita mohon kepada Allah, akan Allah perkenankan kepada kita di sepertiga malam yang terakhir. Waktu itu susah muslimah. Kan? Susah untuk kita bangun malam. Dia menuntut kepada satu perjuangan jiwa dan raga, saya kata. Dia menuntut kepada perjuangan jiwa dan raga. Kita ni dah ngantuk-ngantuk, nak bangun malam, nak doa kepada Allah ni. Dia menuntut perjuangan jiwa dan raga. Nak tinggalkan tempat tidur kita tu kan. Tapi power dia, dia punya power tu doa pada malam itu, Masya Allah tabarakallah. Tak disangkal. Tak dapat disangkal. Dan saya nak pesan begini muslimah. Kalau kita ada banyak masalah, kalau kita ada banyak problem, jadikan peluang sepertiga malam terakhir itu tadi untuk kita angkat tangan kita doa kepada Allah. Jangan sesekali kita tinggalkan. Tak kiralah nak bangun hari-hari pun dipersilakan. Bahkan bagi saya itu terbaik. Itu terbaik. Kalau kita ada satu masalah yang kita rasa mengganggu sangat pemikiran kita dan kita rasa kita tak tenang, kan mungkinlah hati kita ni sakit sangatlah ataupun sebab orang sakitkan hati kita, sebab kita pun sedang bincangkan tentang kitab penawar hati ni kan. Hati kita ni sakit sangat, ada orang sakitkan hati kita, ada orang zalimi kita, ada orang buat macam-macam pada kita yang menyebabkan hati kita tak tenang. Bangun malam, qiyamul lail, minta pada Allah. Jangan minta pada manusia muslimah. Jangan kita minta tolong pada orang ni kan. Kau boleh tak tenangkan hati aku? Kau boleh tak tu? Kau boleh tak ni? Dia, walaupun saya kata memang boleh kadang-kadang. Tapi kekuatan ataupun rasanya, dia punya feel itu berbeza. Rasanya berbeza sekali. Kita bangun malam yang mana waktu itu hanya kita dengan Allah sahaja. Hanya kita dengan Allah sahaja. Tidak ada orang lain yang menyaksikan kita waktu itu. Kita nangis di hadapan Allah. Kita minta pada Allah dengan kesungguhan jiwa kita. Hati kita itu tadi. Supaya Allah kabulkan doa kita. Dan Allah janji kepada kita. Aku akan beri apa yang hamba aku minta. Akan aku kabulkan apa yang dia doa kepada aku. Dan kalau dia nak mohon taubat kepada aku, akan aku berikan kepada dia. Jangan kita ragui sesuatu yang telah Allah janjikan kepada kita. Sebab itu, hati kita yang sengsara, hati kita yang merana. Mungkin ada orang kata hati saya tak tenang, Ustazah. Hati saya ni betul-betul sakit. Hati saya ni banyak sangat kerisauan, kegundahan. Jangan kita harap manusia
untuk hilangkan keresahan kita. Tapi minta kepada Allah. Minta kepada Allah supaya Allah hilangkan keresahan itu daripada hati kita. Dengan bagaimana? Bangun malam. Qiyamul lail kita. Minta kepada Allah. Pasti Allah akan berikan apa yang kita minta. Okey? Kemudian, pada waktu yang kedua. Waktu yang kedua disebutkan di sini saat azan dilaungkan. Saat azan dilaungkan. Dalam sebuah hadis yang sahih, diriwayatkan oleh Al-Hakim dengan sanad yang sahih. Al-Hakim menyebutkan dalam hadis ini, Nabi SAW bersabda. Apa kata Nabi? Sintani ma turaddani. Dua keadaan yang mana tidak ditolak doa seseorang. Pertama, ad-du'a indan nida, iaitu doa ketika dilaungkan azan. Itu saat azan. Okey. Dan kedua, Nabi sebutkan wa tahtal matari. Saat turunnya hujan. Okey, ada dua. Kalau tentang turun hujan tu tidak ada dalam kitab kita. Itu sebagai penambahan saya berikan dalam perbincangan kita pada hari ini. Iaitu saat turunnya hujan. Kita, ketika kita dengar azan tu, angkat tangan, doa kepada Allah. Okey? Angkat tangan doa kepada Allah. Minta yang baik-baik kepada Allah. Kemudian saat turunnya hujan. Saat turun hujan ni, jangan, alhamdulillah turun hujan, ya Allah bagusnya, dah lama hujan tak turun, main hujan dan sebagainya. Berendam sebagainya kat hujan tu kan. Main hujan. Bukan gitu. Tapi saat turunnya hujan ialah waktu mustajab doa. Angkat tangan kita, minta pada Allah. Jangan nyanyi, rain, rain, go away. Itu tak jadi. Kita selalu ajar anak kita kan, rain, rain, go away, ya Allah, ya Tuhanku. Kita ni, orang Islam ni, kita doa, kita nak hujan turun supaya kita dapat doa kepada Allah. Sebab waktu itu waktu mustajab, kita minta rain tu pergi, ya Allah. Jangan kita ajar pada anak kita macam tu. Kan nyanyi lagu gini, memanglah ustazah tu lagu budak-budak tak macam mana. Tapi ingat, ajar pada anak kita, adik, waktu turun hujan ni doa mustajab. Faham sangatlah budak tu mustajab. Waktu turun hujan ni kita patut doa pada Allah. Doa ajar anak kita, Allahumma sayyiban nafi'ah. Kan cantik tu muslimah. Ni ajar anak, hujan turun, rain go away, ya Allah, ya Tuhanku. Silap dah tu pendidikannya. Waktu turun hujan, ajar anak kita doa, Allahumma sayyiban nafi'ah. Cantik itu pengajarannya, pendidikannya kepada anak kita. Kan? Kita ni, dan kita dalam masa yang sama, kita pun doa kepada Allah. Ya Allah, doalah apa-apa yang kita hendakkan waktu turun hujan itu. Sebab waktu itu adalah waktu yang Nabi sebutkan sebagai yang tidak ditolak doanya. Sama juga ketika saat dilaungkan azan. Okey. Kemudian yang ketiga. Waktu yang ketiga di sini disebutkan antara azan dan iqamat. Antara azan dan iqamat. Tadi waktu azan kan, sekarang ni kita nak tunggu iqamat. Okey, mungkinlah kita tunggulah waktu iqamat tu kan. Waktu nak dilaungkan iqamat tu. Waktu itu mustajab doanya. Di mana hadisnya? Dalam hadis riwayat Imam At-Tirmizi dengan sanad yang sahih. Nabi kata apa muslimah? Ad-du'a'u la yuraddu bainal adhan wal iqamah. Doa tidak ditolak di antara azan dan iqamah. Jadi angkat tangan kita, doa kepada Allah. Waktu kita nak tunggu iqamat tu kan. Okay, selepas kita doa, selepas azan, doalah apa-apa yang kita nak doa selepas itu. Rebut peluangnya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala kabulkan permintaan kita. Okey, baik. Seterusnya yang keempat, setelah melaksanakan solat wajib. Okey, setelah melaksanakan solat wajib. Jadi, apa dalilnya? Okay, dalam kitab tidak dinyatakan dalilnya. Dalilnya ada terdapat dalam kitab Imam At-Tirmizi. Dalam kitab Sunan Imam At-Tirmizi, Imam At-Tirmizi meriwayatkan
hadis ini dengan sanad yang hasan. Disebutkan bahawasanya qila ya Rasulullah, ada orang yang bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa pertanyaannya? Ayyud du'ai asma'u. Doa yang mana, pada waktu mana yang didengar? Maksudnya, kita nak, kalau dengan kata bahasa kita lah, waktu apa doa yang dikabulkan Allah. Okey, kalau kita nak terjemahlah dalam bahasa kita. Kemudian apa kata Nabi? Qala jawfal lailil akhir. Ini pada tempat yang pertama tadi. Okey, boleh juga kita gunakan hadis ini untuk menguatkan hadis yang pertama yang saya sebutkan tadi, iaitu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dan juga Imam Muslim. Iaitu Nabi kata apa? Pada pertengahan malam yang terakhir. Pada malam yang terakhir. Okay, pada pertengahan malam yang terakhir. Wa dubura salawatil maktubat, dan pada selepas waktu solat fardu. Okey, selepas waktu solat fardu. Sebab itu nombor poin kita yang keempat tadi, setelah melaksanakan solat wajib. Jadi tadi selepas solat zuhur kan, kita doa kepada Allah, itu waktu yang mustajab. Ya, sebab tu selepas kita solat ini, doa kepada Allah. Jangan tinggalkan doa itu tadi. Baik, seterusnya yang kelima, kalau kita lihat pada buku kita ni, nombor 5 disebutkan ketika imam naik ke atas mimbar pada hari Jumaat hingga selesainya solat Jumaat tersebut. Okey, ketika imam naik ke atas mimbar pada hari Jumaat hingga selesainya solat Jumaat tersebut. Ada satu hadis yang umum. Saya nak datangkan hadis yang umum terlebih dahulu. Hari ini hari Jumaat kan, Muslimah? Okey, hari ini hari Jumaat. Hari Jumaat disebutkan oleh Nabi sebagai hari, ada waktu-waktu yang mana bila kita doa, doa itu dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, ada hari-hari yang mana bila kita berdoa kepada Allah, doa itu dikabulkan oleh, bukan hari, waktu-waktu. Ada waktu-waktu di mana pada hari Jumaat, doa itu dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Bila masanya, saya nak bawa hadis riwayat Imam Al-Bukhari terlebih dahulu. Dalam hadis ini, Nabi SAW menyebutkan, Dzakara yaumal Jumu'ah. Nabi, dalam riwayat ini disebutkan bahawa Nabi SAW menyebutkan tentang hari Jumaat. Okey, Nabi SAW menyebutkan tentang hari Jumaat. Faqala fihi sa'atun la yuwafiquha 'abdun muslimun wa huwa qa'imun yusalli yas'alullaha ta'ala syai'an illa a'tahu iyyahu. Yang mana Nabi kata, pada hari Jumaat ini ada waktu yang mana bila seorang hamba yang bernama Muslim itu, dia bangun menunaikan solat, kemudian dia minta kepada Allah sesuatu. Maknanya dia ada hajat. Dia minta sesuatu daripada Allah Subhanahu Wa Taala, ada hajatnya. Apa kata Nabi? Illa a'tahu iyyahu. Tidaklah melainkan akan diberikan kepada dia apa yang dia minta. Wa asyara biyadihi yuqalliluha. Lalu Nabi SAW mengisyaratkan dengan tangannya bahawasanya waktu itu amatlah singkat. Waktu itu amatlah singkat. Dan para ulama ketika mereka membincangkan tentang hadis ini, bila waktu tersebut? Sebab kalau kita rujuk kepada hadis itu tadi kan, okey, yang saya baca tadi hadisnya umum. Nabi cuma kata pada hari Jumaat, bila seseorang dia berdoa kepada Allah, pada waktu itu, pada hari Jumaat ini ada waktu yang sedikit ataupun pada waktu yang singkat, yang mana bila dia berdoa, doanya diterima. Okey, oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Para ulama mereka membincangkan tentang hadis ini. Ada beberapa pendapat tentang hal itu. Kalau kita lihat kepada pendapat yang pertama, kita boleh ambil kepada poin kita yang kelima yang ada dalam kitab. Iaitu bila bermulanya saat imam naik ke atas mimbar pada hari Jumaat hingga selesainya solat Jumaat. Jangan pula lepas ni kata, Ustazah sekarang orang dah tak solat Jumaat dah, Ustazah dah tak ada dah waktu tu. Apa pula kita ni pandai-pandai pula kan. Mentang-mentang lah solat Jumaat tak ada pula waktu. Waktunya ada kan.
Waktunya ada sebab kita ni kalau tak dapat solat Jumaat, kita solat Zuhur. Okey? Jadi di sini disebutkan begini ya. Dalam apa dalilnya untuk kita menyatakan tentang waktu saat imam naik ke atas mimbar pada hari Jumaat hingga selesainya solat Jumaat tersebut? Hadisnya dalam riwayat Imam Muslim. Okey, hadisnya dalam riwayat Imam Muslim, hiya ma baina ayyajlisa al-imam ila an taqdiya salat. Iaitu di antara imam duduk sehinggalah dia selesaikan solat Jumaatnya. Okey. Tapi kalau kita kata kalaulah sekarang ni memanglah Ustazah dah tak ada solat Jumaat. Ada tak waktu lain? Ada. Masuk kepada pendapat ulama yang kedua. Mereka kata apa? Setelah asar. Saya tengok jam dah nak masuk asar belum? Belum lagi masuk waktu asar. Okay, setelah masuk waktu asar. Hingga terbenamnya matahari. Apa dalilnya? Okay, dalilnya dalam hadis riwayat Imam Abu Dawud dengan sanad yang sahih. Apa kata Nabi? Yaumul Jumu'ati. Pada hari Jumaat, sinta asyrata yuridu sa'atan. Pada hari Jumaat ni dia ada antara 12 jam gitu. Okay, 12 jam. La yujadu muslimun yas'alullah azza wa jal syai'an illa atahu Allah azza wa jal faltamisuha akhir sa'atin ba'dal asri. Nabi kata apa? Pada hari Jumaat ada satu waktu yang tidaklah seorang Muslim, tidaklah didapati ada seorang Muslim yang dia memohon kepada Allah azza wa jal tentang sesuatu. Maknanya dia berdoa kepada Allah tentang sesuatu. Okey. Bila dia memohon sesuatu kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Nabi kata apa? Illa atahu Allahu azza wa jal. Tidaklah melainkan dia bila dia mohon itu Allah berikan kepada dia. Faltamisuha akhir sa'atin ba'dal asri. Dan Nabi sebutkan dengan satu waktu yang lebih spesifik, iaitu setelah waktu asar hingga terbenamnya matahari. Ataupun nak dekat-dekat habis waktu asar. Susah sikitlah muslimah kita ni nak cari waktu tu kan. Tapi yang penting berdoa. Bagi saya, lepas asar itu adalah waktu yang terbaik doa. Pada hari Jumaat. Okay, pada hari Jumaat. Waktu yang terbaik itulah doa. Doa kepada Allah. Lepas kita solat asar. Okay? Lepas kita solat asar tu, doalah. Jangan berhenti doanya sampai habis waktu asar dulu. Minta apa-apa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. InsyaAllah Allah Subhanahu Wa Taala akan kabulkan doa kita. Okey, baik. Seterusnya yang keenam, saat-saat terakhir setelah waktu asar. Samalah hadisnya tadi kan yang saya sebutkan tu tadi. Ada juga pendapat-pendapat yang mengatakan ialah setelah saat-saat terakhir setelah waktu asar. Okey, baik. Seterusnya saya nak masuk di sini. Syarat ini ditambah lagi dengan kekhusyukan hati serta sikap merendah diri di hadapan Allah yang diiringi dengan ketundukan dan kelembutan. Okey? Dengan ketundukan dan kelembutan. Maknanya begini, dia bukan hanya semata-mata kita ni cari waktu-waktu yang boleh Allah kabulkan doa kita. Bukan itu sahaja. Dia bukan semata-mata itu. Kan tadi kita kata, mungkinlah ada antara kita, Ustazah, saya dah bangun malam dah. Dekat 12 tahun dah saya bangun malam. Tak ada pun Allah tak kabulkan doa saya. Kita mungkin akan cakap begitu. So ini dia dah masuk kepada ketergesa-gesaan tu tadi. Kan? Maknanya adab tak ada. So, bagaimana kita nak mengadakan adab itu tadi? Di samping tidak tergesa-gesa dalam berdoa. Okey, di samping tidak tergesa-gesa dalam berdoa. Maka dijelaskan kepada kita di bawah ini ada beberapa perkara yang perlu kita perhatikan. Di samping kita memilih waktu-waktu yang dikabulkan doa kita. Iaitu dia kata, syarat ini ditambah lagi dengan kekhusyukan hati kita. Maksudnya hati kita serta sikap merendah diri di hadapan Allah yang diiringi dengan ketundukan dan kelembutan. Bila kita pilih waktu-waktu itu tadi, kan? Jangan kita isti'jal, jangan kita tergesa-gesa minta Allah Subhanahu Wa Taala kabulkan, namun ada beberapa perkara lain yang perlu kita perhatikan bagaimana
ketundukan kita. Rasa diri kita sebagai seorang hamba ketika kita mengangkat tangan doa kepada Allah tersebut. Okay? Sebab itu dalam surah Al-A'raf pada ayat yang ke-55, apa kata Allah? Ud'u rabbakum tadarru'an wa khufyah. Berdoalah kepada Tuhan kalian dalam keadaan yang tadarru'an wa khufyah. Dalam keadaan yang penuh merendah diri, dalam keadaan yang takut kepada Allah. Takut ni betul-betul kita rasa Allah itu adalah Tuhan kita, Allah itu adalah maha segala-galanya. Kita rasa bahawasanya tidak ada kuasa yang lebih besar daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kita sedar diri kita ni adalah hamba. Itu yang seharusnya ketika kita mengangkat tangan, menadah tangan kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian dikatakan kepada kita dalam teks kita di sini pada muka surat 23. Kalau lihat kepada kitab saya inilah muka surat 23. Orang yang berdoa hendaknya dia menghadap kiblat. Okey, tadi kan kita dah pilih waktu-waktu yang mustajab kan? Siapa yang nak bangun pada sepertiga malam yang terakhir dipersilakan bangun pada waktu itu, doa kepada Allah. Nak doa kepada Allah antara adabnya, okey? Antara adabnya ni saya kata adab lah. Okay? Antara adab ni lah menghadap ke arah kiblat. Sebab tadi pun kita lepas solat sunat tahajud contohnya, kan? Kita menghadap ke arah kiblat itu dalam keadaan yang suci, dalam keadaan yang bersih, kan? Kita mengangkat kedua tangan kita ke langit lalu memulai doanya dengan hamdalah. Hamdalah ni maksudnya pujian-pujian kita kepada Allah. Contohnya alhamdulillahirabbil alamin. Itu adalah antara bentuk hamdalah. Segala puji bagi Tuhan sekalian alam. Kita mulakan doa kita, puji Allah terlebih dahulu. Macam tadi saya kata, kita kalau nak minta sesuatu dengan mak kita, dengan ibu kita ke kan, ibu nak duit, gitu? Tak. Kadang-kadang kita berbunga-bunga, pusing sana, pusing sini, rupanya nak duit. Macam tu. Kan, pusing sana, pusing sini. Yang di sini, kalau kita dengan Allah, puji-pujiannya perlu lebih. Jadikan ia sebagai muqaddimah ataupun pembukaan doa kita. Kemudian, memuji Allah dan mengucapkan selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam selaku hamba dan utusannya. Mendahulukan taubat dan istighfar. Mungkin kita boleh bertaubat terlebih dahulu, istighfar kepada Allah, minta Allah Subhanahu Wa Taala ampunkan segala dosa-dosa kita, kan yang kita sedar dan tak kita sedari. Sebab dosa ni kadang-kadang kita tak sedar muslimah kita buat. So kita minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya Allah ampunkan dosa-dosa kita. Itu sebelum-sebelumnya lah, sebelum kita sebutkan hajat kita. Lantas dia kata, menghadirkan dirinya di hadapan Allah. Maksudnya menghadirkan kehusyukan kita. Kesungguhan lah kita kata kan, kesungguhan kita. Jangan masa kita doa, kita angkat tangan, bibir kita ucapkan doa itu tadi. Tapi pemikiran kita pergi ke tempat lain. Ada begitu kan? Kita doa, ya Allah, ya Tuhanku, berilahkan aku kesihatan. Tapi dah otak fikir, lepas ni aku nak order apa Grab food Itu dah tak ada kehusyukan lah dalam doanya. Sebab hatinya tidak hadir ketika dia berdoa. Macam kita duduk depan laptop, duduk depan handphone, tengok kelas Ustazah Sakinah. Ustazah Sakinah berbual-bual. Duduk tu duduk. Tapi fikir benda lain. Apa Ustazah ni? Dah pukul berapa dah ni? Lambat sangat dia berbual ni kan pasal doa ni. Pukul berapa nak berhenti? Kita dah fikir benda lain, dah fikir lepas ni nak masak apa, minum petang apa semua kan. Dah fikir dah macam-macam. Maknanya tidak ada, kita panggil di sini, menghadirkan diri di hadapan Allah. Maknanya bila seseorang, bila dia nak berdoa di hadapan Allah itu, hati dia, pemikirannya, keseluruhannya, zahir dan batin, benar-benar dihadapkan di hadapan Allah, dihadirkan untuk Allah. Okey. Kemudian lantas bersikap memelas dalam doanya. Memelas ni maknanya sungguh-sungguh, sungguh-sungguh dalam doanya. Menyerunya dengan ucapan yang lembut yang diiringi rasa harap dan cemas. Kemudian bertawassul memohon kepadanya dengan nama-nama, sifat-sifat dan keesaannya serta melakukan sedekah sebelum memanjatkan doa tersebut. Antaranya bolehlah kita boleh bersedekah terlebih dahulu. Sebab sedekah ni dia ada banyak manfaatnya untuk diri kita ya muslimah. Jadi bolehlah antaranya sebelum kita berdoa kepada Allah itu kita bersedekah terlebih dahulu. Tapi itu bukan kita kata kena bila nak doa mesti
sedekah, doa habis sedekah, bukan gitu. Cuma antaranya lah yang boleh kita usahakan sebagai ruang untuk supaya lebih dikabulkan doa kita. Sebab bila kita ni banyak bersedekah, banyak juga dosa kita yang diampunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Orang yang Allah Subhanahu Wa Taala ampunkan dosanya lah orang yang Allah cintai. Jadi kita ni kalau dicintai oleh Allah Subhanahu Wa Taala, doa kita potensinya untuk dikabulkan itulah tinggi, besar sekali. Okey, sebab itu disebutkan tentang bersedekah tadi. Namun dia bukan satu benda yang perlulah. Tapi kalau dapat, kalau boleh, baik. Okey, baik. Maka di sini kata, terlebih lagi jika doa tersebut termasuk dalam doa-doa yang bersumber dari Nabi SAW sementara beliau sendiri mengkabarkan bahawa doa tersebut akan diterima, atau beliau mengatakan bahawa doa tersebut mengandung nama Allah yang paling agung. So bila kita berdoa ni, terbaik ialah kalau kita dapat doa dengan doa-doa yang diajarkan oleh Nabi SAW. Contoh, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, ya Tuhanku, bantulah aku untuk menjadi hamba yang sentiasa ingat Engkau, menjadi hamba yang sentiasa bersyukur kepada Engkau, dan menjadi hamba yang sentiasa dapat beribadah dengan baik. Itu doa yang diajarkan oleh Nabi SAW untuk agar kita ni jangan tinggalkan setiap kali selepas kita solat. Jadi kalau kita dapat doa dengan doa-doa yang Nabi SAW ajarkan kepada kita, itu adalah sesuatu yang lebih baik. Tapi tak salah lah kalau nak doa dengan doa kita sendiri, tak salah. Okey, sampai sini saja Muslimah perbincangannya. Okey, nanti kita akan sambung sebab ada banyak lagi, topik ni panjang lagi. Tak boleh nak habiskan hari ini, nak ada banyak dalil-dalil dan nas-nas yang dinyatakan di sini tentang doa-doa yang lebih yang lebih mustajab bila kita berdoa, kita gunakan doa itu. InsyaAllah kita akan sambung pada minggu hadapan. Dan di sini saya buka kepada sesi soal jawab jika sekiranya di sana ada sebarang persoalan yang ingin diajukan. Admin tak sabar-sabar, bagi sudah minum air dulu admin. Okey, kita ada soalan daripada Nur Muhammad. Okey, kita ada soalan daripada Nur Muhammad. Bagaimana kita boleh nasihat saudara kita yang susah untuk sabar dan selalu mengeluarkan kata-kata kesat atau maki hamun bila dia hilang sabar? Bagaimana ya Muslimah kita nak nasihatkan orang yang begini? Dia sebenarnya berkenaan dengan untuk tidak mengeluarkan kata-kata kesat ataupun maki hamun ketika kita hilang sabar ni, dia mesti didahului dengan ilmu. Mesti didahului dengan ilmu. Okey? Kita pun, saya kata ginilah ya Muslimah ataupun Nur ni, kita Nur, ni Nur Muhammad lelaki ke perempuan? Saya harap perempuan ni sini. Okay, kita ni Nur, bila kita nak nasihatkan orang yang selalu sangat suka ucapan yang kita kalau dengar pun tak sedap, telinga kita pun sakit, hati kita pun sakit kalau kita dengar kan. Sebab aku maki hamun. Yang bagi kita seharusnya dia ni perlu dahului kemarahannya ataupun kita panggil kekecewaannya itu tadi kan, dengan ungkapan-ungkapan yang lebih mendekatkan dirinya kepada Allah. Dan kita kurang-kurang pun kita boleh kata kepada dia istighfar. Kurang-kurang itu yang kita mampu untuk kata kepada dia. Istighfar banyak-banyak. Ingat Allah. Tapi saya tak nafikannya, Nur. Kadang-kadang makin kita ajak orang supaya ingat Allah, makin dia mengamuk. Makin dia marah. Makin dia kata, apa kau ingat aku ni apa? Lupa Tuhan ke apa? Mungkin dia kata gitu pada kita kan. Nak ingat-ingatkan aku istighfar lah apa. Mungkin ada orang begitu. Sebab tu saya kata, ia memerlukan kepada ilmu untuk orang itu tadi. Tapi kalau kita nak nasihatkan tu, sekurang-kurang pun kita boleh kata, istighfar kak. Istighfar banyak-banyak.
Dan kalau dia marah, kalau dia apa, biarkan sahaja. Biarkan sahaja. Kita tak boleh nak scotch tape mulut dia, diam kak, ataupun staple mulut dia kan. Diam kau jangan cakap banyak, tak boleh. Kita tak berdaya untuk lakukan sedemikian. Daya dan upaya kita ialah kita kata kepada dia istighfar banyak-banyak. Ingat Allah, walaupun saya kata kemungkinan besar dia akan marah kita semula. Okey, tapi kalau kita mampu untuk ucapkan sedemikian kepada dia, dipersilakan. Bagi saya itu terbaik. Dan dalam masa yang sama, doakan kebaikan untuk dia. Doakan kebaikan untuk dia. Jangan kita putus doa untuk dia. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala berikan kesabaran kepada dia. Allah Subhanahu Wa Taala berikan kekuatan kepada dia. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada dia satu keinginan untuk lebih memperbaiki diri dia ke arah yang lebih baik. Dan mungkin setelah dia cool sikit kan, dia dah cool down. Dan kalaulah kita ni orang yang mampu untuk berbicara dengan dia saat dah dia tu cool tadi, ataupun saat dah dia tenang. Okey, saat dia tenang. Di sinilah mungkin kita boleh ajak dia supaya lebih mendekati pengajian-pengajian agama. Okey, kita ajak dia supaya lebih mendekati pengajian-pengajian agama. Sebab begini ya Muslimah, bagi saya antara, saya tak kata semua, tapi antara, sebab tu saya guna perkataan antara, so jangan salah faham apa yang saya ucapkan. Antara penyebab kita ni kadang-kadang sukar nak kawal perasaan kita, kita sukar nak kawal tutur bicara kita, ialah bila kita ni jadi orang yang jauh daripada majlis ilmu. Sebab bila kita ni Muslimah duduk dalam majlis ilmu, kita dengar ayat Al-Quran, kita dengar hadis Nabi SAW, kita jadi orang yang sentiasa diperingatkan, dinasihatkan. Jiwa kita ni sentiasa dalam keadaan yang sedar. Tentang satu dosa, tentang satu pahala, tentang syurga, tentang neraka, mana yang baik, mana yang buruk. Tapi kalau kita jauh daripada majlis-majlis ilmu, kita ni akan jadi orang yang jauh daripada peringatan-peringatan yang baik. Sebab itu bagi saya, orang yang berilmu, bila dia nak marah, dia juga akan marah dengan keadaan yang berilmu. Bagaimana dia tahu, saya kalau marah ni, kan orang yang berilmu ni, saya kalau nak marah ni, nak marah macam mana? Nak marah macam mana? Nak maki ke? Nak maki ke? Ataupun nak cakap benda yang baik-baik? Tapi kebiasaannya, orang yang berilmu dia akan memilih untuk mengucapkan perkataan yang baik-baik. Walaupun saya kata, walaupun dia dalam keadaan yang marah. Tapi ucapan kata dia masih lagi okey. Masih lagi boleh diterima. Kerana dia tahu, kita ni kena jadi seorang Muslimah yang jaga tutur kata kita. Jangan ikut rasa ya Muslimah. Jangan ikut rasa. Betul, kita ni kalau dapat maki orang memang sedap. Maaf ya saya kata. Kita ni kalau dapat lepaskan kata-kata sesuatu tu, memang best lah. Rasa puas dah, rasa macam, rasa lapang dah ada. Tapi kena ingat, jangan kita kerana nak puaskan hati kita, kita ni guna perkataan-perkataan yang Allah larang. Sebab itu, ilmu penting. Okey, ilmu penting. Supaya setiap perkara yang berlaku di sekitar kita, kita dapat tanganinya dengan ilmu juga. Wallahu a'lam. Okay, ada soalan yang lain? Boleh kita lihat? Salam Diana. Berdosa tak kalau kita berdoa supaya dapat pulang kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan cepat dan husnul khatimah? Kita ni, Diana, Nabi larang berdoa tentang kematian. Okey? Maknanya minta supaya Allah ambil nyawa kita tu ada larangannya dalam hadis Nabi SAW. Tapi kalau doa untuk husnul khatimah, tak ada masalah. Boleh je.
Beza ya. Doa minta mati dengan doa minta husnul khatimah, dua perkara yang berbeza. Dua perkara yang berbeza. Doa minta mati ni, itu adalah doa orang yang berputus asa. Selalunya. Maaf saya sebut begitu. Doa orang yang berputus asa. Sebab itu Nabi larang. Minta supaya kita ni mati. Mungkin kita ni tak sanggup nak berhadapan dengan ujian hidup dan sebagainya kan, kita minta, ya Allah matikanlah aku cepat, aku tak sanggup lah nak berhadapan. Ini adalah ciri-ciri orang yang berputus asa, sebab tu tidak. Tapi kita boleh doa supaya Allah matikan kita dalam keadaan yang baik. Itu tepat. Itu paling tepat. Mungkin kita kata, bukan Ustazah, saya bukan doa nak mati tu bukan sebab saya putus asa, bukan gitu. Tapi saya ni, adalah kita ni manusia biasa, kita ni banyaklah kita punya songeh tu kan, banyak alasan kita ni. Betul. Kita mungkin, kita doa tadi bukan sebab kita ni nak berputus asa. Cuma yang paling cantik kita minta kepada Allah ialah husnul khatimah. Pengakhiran yang baik. Tapi bila keadaannya, masanya dan sebagainya, itu adalah di atas tangan Allah Subhanahu Wa Taala. Atas takdir Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, maknanya ada larangan. Okay? Ada larangan daripada Nabi SAW agar kita ni jangan minta kematian. Jangan minta kematian. Sebab itu ciri-ciri orang yang berputus asa. Tapi boleh. Boleh, yang dibolehkan ialah doa supaya kita ni dimatikan oleh Allah dalam keadaan yang husnul khatimah. Okey, ada soalan yang ketiga. Mungkin saya ambil itu sebagai soalan yang terakhir. Tepat tak istilah doa sampai dapat? Doa sampai dikabulkan oleh Allah? Boleh saja. Itu mungkin bahasa-bahasa kita, bahasa kebiasaan kita lah. Doa sampai dapat lah. Maknanya doa sampai dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Boleh juga digunakan. Cuma kita kalau dalam berdoa ni, kita guna istilah dikabulkan Allah. Kita doa sampai Allah kabulkan doa kita. Tapi saya juga ada sebutkan pada minggu lepas tentang bagaimana kalau sekiranya doa yang kita panjatkan kepada Allah masih lagi tak dikabulkan. Masih lagi tak dikabulkan. Okay, tak apa, itu saya tak nak discuss waktu ni lah. Nanti kita akan masuk kepada sesi-sesi yang seterusnya. Maknanya kena ikutilah kuliah saya ni. Jangan skip. Kalau skip, dia memanglah. Dia punya feel lain kalau tengok live dengan tak live. Okey? Baik, boleh saya ambil yang pendek sangat, yang ketiga, yang keempat, yang terakhir. Okey, Siti ada soalan di sini daripada Siti. Ustazah, bila berdoa dan bersedekah, maka mana lebih baik untuk arwah parents? Arwah parents first, family atau diri kita sendiri dulu? Maknanya bila kita nak berdoa dan bersedekah, untuk siapa yang lebih baik? Adakah untuk arwah ibu bapa kita, untuk family kita, ataupun untuk diri kita dulu? Doa semuanya lah ya, Siti. Doa semuanya. Mungkin maksud Siti ya, kita ni nak doa, nak sebut yang mana dulu Ustazah? Nak untuk kita ke, untuk parents kita, arwah parents kita ke, untuk family kita kan? Bagi saya ialah, ini pada pendapat saya kan, dulu kan untuk diri kita. Dulu kan untuk diri kita. Okey? Selamatkan diri dulu. Selamatkan diri dulu. Dulu kan untuk diri kita. Kemudian ibu bapa kita, ahli keluarga kita, kan? Keseluruhan kaum muslimin secara umumnya. Itu bolehlah saya jawab sedemikian. Okey? Baik, itu sahaja Muslimah untuk hari ini. Panjang juga ya kuliah kita pada hari ini. Terima kasih kepada semua yang mengikuti kuliah kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kekuatan kepada kita dan juga kesabaran untuk terus-terusan berada dalam pengajian ilmu. Dan insya-Allah jangan lupa pada minggu hadapan kita akan sambung tentang doa-doa apa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam baca. Yang mana ataupun doa-doa apa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam sebutkan sebagai doa yang bila kita baca, dia adalah doa yang Allah kabulkan. So itu akan saya bawa perbincangannya pada minggu hadapan. Jadi pada hari ini saya tutup pengajian kita dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.